Hat muti barapur kore je si kore dah. Har har mahadi. Handek mahadi tanya, iya. Cik kecil ke besi jam atau? Jom mo ajak kena. Dumbuk kena? Iya, ku je gulida, iya. Dumbuk? Tihing dok iya kan tak kuah. Iya, nengoy paro. Ato ibil tajar mundi. Ato hati hong ni, dokan tekelan ato ima dengi. Bil iya mbahu. Jahanak ke baku jom rengi, dia kumunyi ya. Benar ke boleh, ayo gue gohong. Ada untuk elih dan minta dona. Elih dan minta dona. Personal dream.